警方在捣破一个专门瞄准我国、韩国、汶莱和中国人的金钱游戏诈骗集团。这个不法集团形势非常嚣张，竟然租用曾经是外国领事馆的独立式洋楼来行骗，而且呢还光明正大的聘请这些保安把风。不过呢还是遭警方识破，最终28人束手就擒。Semasa bisikan dan serbuan dibuat, premis tersebut dikawal rapi.Oleh pengawal bersenjata dan masih kelihatan seperti pejabat konsulat sebanyak 28 individu iaitu 16 lelaki dan 12 wanita berusia dalam lingkungan 20 hingga 62 tahun telah berjaya ditahan 13 daripadanya adalah warga Malaysia 7 warga China 4 warga Brunei dan 4 warga Korea Selatan警方是在这个月22号在吉隆坡一带逮捕他们，并且充公电脑、手机、轿车等干案工具。他们的干案手法同样是看重人心贪婪，以高回酬为诱饵，又是投资虚拟货币。案件援引刑事法典420欺骗条文彻查，13名大马人已经在警方口头保释下保外，其他人则在移民法令下延扣到12月8号。另一方面，有关日本猪仔被骗来我国诈骗同乡的案件方面，我国完成调查之后就会遣返他们。